Ini jamaah Tuban. Wah, saya ingat Zul. Wah, capuklah. Dah. Jangan. Siri pelik. Siri bisa. Minggir. Minggir. Kataran dah. Beli kan dapat rempah ke? Enggak potong. Hah? Ora betul dah. Entar betul. Enggak ada betul. Iya. Coba saya ya. Iya. Coba, Pak. Ya. Lock ba. Hey Jil. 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 Hey. Hey. Jangan.
Sanci dia buang dia pergi yo. Kena sen. Kena sen. Iya. Tuh. Ibu ni pakai dinak yang dinak. Nak. Hmm. Bisa. Ni bukan sen dia. Jadi dia tak nak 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 Korek kena tengah malam ni. Ya. Jadi, kita. Ya benar, lepas minta. Ya. Anu. Oh, Betin dek, kena jadinya dia, wacur ki. Wacur ni milah. Alhamdulillah. Bukan lah jangan, ikut masak nabi, ikut masak nabi lah. Takut lapar abisnya. Masuk ke video tanang dek. Iya pak, kita lah sampai ke YouTube ya. Jadi adik sampai aja dek. Kade dek, dia beri kade. Cukup. Ini apa sini Bahul. Iya sih tenang. Ada sini tuh. Latihan. Ini. Adik putan dulu lah. Nanti bertendu. Bisa nyebut. Ya gora nak tu. Apa lele le ya? Anak hol. Iya ya iyalah. Si ibu. Ya. Ya. Ibu bahu ni. Ya kita serius. Oh. Ya. Ebel kan tak main bagi. Iya. Sip. Bumbu nak. Bumbu.
Do la. Ay no juga silu foto bas. Ayo nang. Ini Bapak pilih. Lah nanti tuh Pak sudah kami. Tuh. Petang wah. Petang. Mar paten flash. Dadah dulu sama Mbak. Dadah dulu sama Mbak, dadah dulu. Dadah, Mbak. Dadah. Lu. Terus.